it out. Ada makan big fat Greek burger. Pasal dia ada macam lamb patty, dia ada terung, betul yogurt and salad. Terung eh? Terung, terung sambal. Tapi yang kat sini macam mana burger yang happening ni? Oh my god, burger ni. Oh, that one you have to pre-order. Pre-order 24 hours. 10 inci kau boleh makan. 380 bro. Mahal ni, tapi besar. Tapi bagi 10 lah. Oh, besar ni lah, besar kabar lah. Kalau makan memang esok meninggal. Ini burger saya, my big fat Greek burger. Dia ada terung dan lamb patty. Lepas tu dia ada segala jenis sos, tak tahu benda lah. Saya rasa dia cucumber yogurt tu. So go to your burger pula. What do you have there? Today is, I'm having good day. Good day, Mike. Good day, Mike. Okay. Dalam burger ni kita ada telur, kita ada bacon. Halal eh. Beef bacon. Lepas tu kita ada pineapple, beetroot. And of course the beef patty ya. Halal ke bro? Medium well, halal bro. Okay. Beef bacon only. And diorang, kalau korang datang sini, korang boleh pilih sama ada korang nak french fries ataupun nak sweet potato fries dah ini. I pilih sweet potato fries sebab I suka pilih sweet potato. I model, jadi I tak boleh makan fries. I diet dan makan salad je. Okay. So first, diorang punya sauce. This is homemade. I think it's homemade but it's made by them. Bukan diorang beli kat kedai ke apa. Korang kalau nak rasa sos ni, diorang buat sendiri kan? Diorang buat sendiri. So dia punya rasa tu sedap gila lah. Lagi sikit lah. Tak rasa macam rasa hilang. Tak ada lah. Tak ada, bukan rasa kedai biasa. So let's start. Cuba korang tengok texture dia. Alamak, bukan macam kat kedai. It's very natural looking chili sauce. Lele. Okay, so jom kita dip. Oh, lemak. Crunchy first. Tak. Gila. Gladi. Oh, keladi. That's the word. Itu Melayu mesti cakap keladi mah. Apa? Yam. Sweet potato lah. Sweet potato. Okay. Kita potong tengok apa macam mana berupa burger ni. Look at the bun. It's not normal bun. Apa potong? Sumbat terus lah. Sabar lu. Tak muat mulut. Serius lah. Tak muat mulut saya. Alah. Mulut saya kecil. Tak maco lah. Nampak susah. Oh, lama. Bro, look at that, bro. Dengan beetroot dia tu. Dengan beetroot semua. Dia jatuh pula. Tak boleh potong sup. Kalau buat majlis ni. Ayo. Look at that, guys. Nampak tak asap dekat kamera? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya pula ada my big fat Greek burger. So Tamiya, dalam ni ada ni. Ada kambing. Okay. Dan terung dan some yogurt lah. Cucumber yogurt. So kita try dulu lah. Saya tak perlu potong. Ini tak power. Saya power. Oh, so good.
makan dah. So belum habis lagi. Almost. Tapi kita kena dessert lah. Okay. Tak dessert macam tak complete lah. Tak complete. Apakah artinya hidup ini tanpa dessert? Wow. Life is meaningless without dessert. Yeah. So kat sini kita dah apa ni? This is old fashioned waffle. Dekat Daily Grind ni bikin macam dessert signature dia. Oh, yeah. Signature sebab dia yes, nampak. Sedap ke? Oh yes. So nice. Got strawberry, sour-sour bit. Ada cream dalam tu untuk balance the taste. They got honey. Okay, silakan kuah sikit. Tak boleh kat sini kan. Niu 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 niu.